Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pagi ini satu kejutan besar diumumkan oleh pemegang undang-undang Malaysia, pelaksana undang-undang Malaysia, bahkan uh, orang yang terlibat dalam undang-undang Malaysia iaitu badan peguam. Muncul tiba-tiba di dalam dairi laporan konten kita. Ialah Adakah benar peguam negara akan dipecat? Hal ini apa sebabnya? Saudara-saudara sekalian, badan peguam hari ini meluluskan resolusi hilang kepercayaan kepada peguam negara EJ. Apa yang menyebabkan mereka berbuat demikian? Dan pada pendapat anda sekalian, wajarkah peguam negara kita yang kita miliki sekarang ini Benar-benar dipecat daripada jawatan beliau. Ini sebabnya aa, peguam negara kita diharap atau diminta ataupun dipecat oleh badan peguam Malaysia. Mereka sudah hilang kepercayaan kepada peguam negara Malaysia. Badan peguam Malaysia menerima pakai resolusi hari ini yang mengistiharkan bahawa ia tidak percaya lagi kepada peguam negara EJ iaitu Idrus Harun yang gagal mempertahankan badan kehakiman dan menegakkan kedaulatan undang-undang Ini adalah berhubung serangan terhadap badan kehakiman berikutan sabitan bekas Perdana Menteri Najib Razak dalam kes SRC Internasional Ini khususnya serangan yang ditujukan kepada Hakim Mahkamah Rayuan Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang mensabitkan kesalahan Najib di Mahkamah Tinggi. Badan Peguam Malaysia kecewa dengan sikap berdiam diri dan tidak bertindak peguam negara dalam menghadapi serangan tidak wajar dan dakwaan rasuah terhadap Hakim Nazlan dan merupakan pengabaian tugas oleh peguam negara kata Badan Peguam Malaysia. Saya berpendapat wajarlah kalau sebenarnya peguam negara kita ini mempertahankan sepenuhnya kehakiman di negara kita dan mempertahankan uh, badan kehakiman supaya badan kehakiman di Malaysia sentiasa dihormati dan tidak diperkotak-katikan ianya tidak mengira siapapun orang yang diambil tindakan tersebut siapapun hakim itu dimanapun kedudukan mahkamah hakim itu beliau patut dipertahankan oleh badan peguam negara khususnya peguam negara Tempo Idrus memegang jawatannya akan tamat pada September berikutan lanjutan yang diberikan pada 6 Mac Resolusi itu hari ini juga memberi mandat kepada Majlis Peguam untuk memberi notis kepada Peguam Negara untuk membuat prosiding penghinaan terhadap mereka yang bertanggungjawab menyerang badan kehakiman. Jika gagal, kata mereka, majlis peguam hendaklah mempertimbangkan dan jika difikirkan sesuai, mereka perlu memulakan prosiding penghinaan itu atau sebarang prosiding atau tindakan lain sebagai mengesahkan resolusi di atas kata mereka menurut teks resolusi yang diterbitkan di laman web Badan Peguam Malaysia Saudara-saudara sekalian perkara yang paling saya setuju di dalam uh, resolusi ini ialah apabila Badan Peguam Negara mahu supaya Majlis Peguam memberi notis supaya Peguam Negara membawa prosiding penghinaan terhadap mereka yang bertanggungjawab menyerang badan kehakiman adalah amat mustahab dan amat uh, bagus kalau tindakan prosiding ini dapat diteruskan khususnya kepada mereka yang telah bertanggungjawab menyerang badan kehakiman di dalam kes tersebut. Ini amat penting. Sekiranya tidak, pasti kita pun dapat melihat badan kehakiman melalui keputusan-keputusan hakim akan menjadi diperkatakan. Kita tidak mahu ada duluan yang akan diguna pakai pada masa-masa datang sehingga badan kehakiman tidak lagi dapat dipertahankan. Jadi amat logik rasional kalau kita fikirkan resolusi itu supaya peguam negara memulakan prosiding penghinaan terhadap mereka bertanggungjawab menyerang badan kehakiman. Saudara-saudara sekalian, resolusi itu telah diterima pakai semasa mesyuarat agung luar biasa pada hari kemarin. Malaysia kini telah menghubungi Idrus untuk mengulas mengenai resolusi tersebut. Dalam pada itu, resolusi itu turut mengecam Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, yaitu Azalina Utman Said dan SPRM. Ia mengulangi pendirian Majlis Peguam bahawa SPRM tidak mempunyai kuasa untuk menyasat anggota badan kehakiman yang sepatutnya berada di bawah bidang kuasa jawatan kuasa etika kehakiman. Badan Peguam Malaysia berkata, Azalina pula telah menjejaskan kebebasan badan kehakiman dengan membincangkan siasatan SPRM di Parlimen dan melalui surat kepada Peguam Najib ia merujuk kepada perkara 127 Perlembagaan Persekutuan dan Peraturan Mesyuarat 36 dalam kurungan 8 Dewan Rakyat yang menetapkan bahawa Parlimen tidak boleh membincangkan kelakuan hakim-hakim persekutuan, rayuan dan mahkamah tinggi. Ini melainkan ia adalah sebahagian daripada gerakan substantif yang digerakkan untuk tujuan itu kata beliau. Di samping itu, peraturan mesyuarat 23 dalam kurungan 1G menetapkan bahawa soalan parlimen tidak seharusnya digubal dalam cara yang berkemungkinan menjejaskan kes yang sedang dalam perbicaraan atau subjudis. Pada 23 Februari, sebagai maklum balas kepada ahli parlimen yang membangkitkan isu itu, Azalina memberitahu Dewan Rakyat bahawa SPRM telah menyerahkan laporan mengenai siasatannya ke atas Nazlan kepada Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat. Ini sebelum mahkamah menyampaikan keputusannya berhubung siasatan keesokan harinya dan pada semakan kes Najib pada 31 Mac. Untuk rekod, Tengku Maimun berkata siasatan SPRM tidak dilakukan dengan betul. Dalam surat bertarik 20 Mac kepada Peguam Najib yang sejak itu telah dibocorkan, Azalina berkata jawapan kepada semua pertanyaan mereka berhubung siasatan SPRM adalah afirmatif. Sumber memberitahu Malaysia kini bahawa Peguam Utama Najib Muhammad Safi Abdullah telah menulis surat kepada Azalina bertanyakan sama ada SPRM mendapati Nazlan mempunyai konflik kepentingan ketika mempengerusikan kes SRC Internasional dan sama ada ia mendapati Nazlan telah melanggar kod etika hakim adalah luar biasa bagi seorang menteri untuk mendahkan atau memberi maklumat secara bertulis atau orang yang dituduh berkenan dengan kelakuan agensi penyiasat dalam hal ini SPRM atau penemuannya kata badan peguam Malaysia dalam resolusinya. Azalina sebelum ini mempertahankan tindakan menulis surat itu mengatakan bahawa dia hanya menjalankan tugasnya sebagai menteri dan jawapannya adalah selaras dengan jawapan parlimen yang diberikan sebelum ini pada 23 Februari. Dia juga menegaskan perkara itu di bawah kuasa badan kehakiman. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen dan share video ini. Kita jumpa lagi. Bye bye.